Keperluan untuk menutup taska dan tadika bagi mengelakkan penularan penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD diteliti Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Untuk itu, perbincangan dengan Kementerian Kesihatan dilakukan sebelum ia dimuktamadkan. Kena melihat kepada isulah, sekiranya situasi itu berbahaya, memang perlu tindakan segera. Dan sekira apa yang dibuat itu bukan semata-mata tindakan satu agensi sebab mengambil kira bimbang takut jangkitan itu meluas. Kesihatan ini juga bukan semata-mata di bawah bidang kuasa kami, ia melibatkan juga Kementerian Kesihatan. Jadi kita sedang meneliti perkara ini dan kita mengambil seriuslah. Jabatan Kesihatan Negeri Melaka sebelum ini dilaporkan mengarahkan taska, tadika dan pusat jagaan kanak-kanak di negeri itu yang merekodkan lebih daripada 4 kes HFMD ditutup 10 hari.